Hidup kita ni paling nikmat bila kita boleh senyum, boleh berbahagia dengan kawan-kawan kita. Paling seronok tuan-tuan. Itulah nikmat yang kita tak boleh nak ambil balik semula. Contoh memori kita bersama ni belum tentu kita boleh ulang balik. Mana nak tahu sampai satu masa sahabat-sahabat kita ni pergi dulu kan. Kita tak boleh ulang balik dah. Memori tu tak boleh ulang. Tapi orang yang pernah bersama dia akan kenang. Dia akan tengok gambar balik. Dia akan rasakan keindahannya hidup bersama dengan sahabat-sahabat. Kita bina memori ni. Semoga kita duduk dalam syurga esok, kita akan berjumpa semula. Sekejap. Adi. Boleh join eh? Boleh. Baik. Bro. Okay. Apa yang kena belaka tu? Ha? Apa yang kena belaka tu? Trafik. Trafik tu. Apa yang kena tu? Ha? Terapi, oh, yo, apa yo? Apa yo, ramai yo? Oh, oh, memang ada kepo, memang kepo. Oh, terapi saja yo. Oh, jangan naik, weh. Jangan naik, weh. Okay, semua on. On. Kita batal, batal. Lepas tu, kita betul-betul pergi rumah toki. Lepas tu, kita terus pergi sejuk-sejukkan badan. Tapi korang bolehlah racing, saya tayar kecil.
got no empathy. I choose to be a fighter, not a lover. A crazy motherfucker, I'm a villain like no other. Jom. Apa ni? Ini MBA ni. Tapi safe minyak. Okay kan, kita nak gelak lah. Ke lemang toki. Jom. Exit yang kedua. Lepas tu exit kedua. Alright, jom. Cari meja dulu. Mana? Haa, tu jom. Keliling. Walaupun tak dapat pergi Temeluk, tu dekat Kemang Toki pun ada juga tempoyak. Haa, kita makan tempoyak. Misi mencari tempoyak, berjaya akhirnya. Alright, thank you brother. Jom. Okay guys, alhamdulillah. Settle lah. Tak payah pergi jauh-jauh Temeluk. Haa, Lemang Toki pun ada. Haa. Padu. Ha, ni brother kita makan lemang. Dua lemang. Sebenarnya nak puasa ni. Raya dulu. Makan patin. Kita pun makan juga. Steady chow. Jadi chow. Hai, chow tak makan chow? Tak lagi. Chow diet dah kurus yang diet lagi. Ha, dekat belah sana tu ada YouTuber-YouTuber tengah makan. Jom kita kacau tu. Right, okay guys. Sekarang aku bersama YouTuber-YouTuber idola kita semua. Ni dia. Kita macam biasa je. Geng. Makan, makan. Abang ni yang tadi alih. Apa? Tayar dulu. Tayar dulu. Ha. Dulu berat tu. Tak ada mak motor. Jalan tak clear. Tak ada budak-budak kereta, tak jalan. Kena ada budak motor ke? Ha. Kena habis kereta, rabak kereta. Nak salahkan siapa? Nak salahkan mak motor sampah. Ha. Orang yang sampah tengok je. Ya. No comment, lapar bang. Lapar. Biasa nak puasa lah. Eh, ayo. Makan, apa-apa. Baik. Lapar sekejap. Semalam buat apa? Alamak. Kenapa benar? Didi, app ni. App edit tu. Tapi didi. Edit kan dia ni? Memori, bukan dalam tu. Check. Okay, lepas ni kita akan buat spek 68. Mungkin atas tangan Jack. Ajak. Ya Allah, saya buat yang terbaik bang. Alright. Performance daripada air tangan ajak.